Anjay. Halo bang. Ya. Sekarang dekat roundabout ni ha. Roundabout yang daripada Jinjang ni. Roundabout yang daripada Jinjang. Daripada Jinjang ni tu ada satu roundabout boleh masuk jalan Ipoh tu ni. Ini aku tak ada U-turn tau. Aku tak ada U-turn ni. Aku daripada sini. Aku daripada Kepung. Aku memang aku tak nak datang daripada sana sebab aku tak tahu tempat U-turn dia macam mana. Nanti kalau tak lepas masalah. Jadi aku ambil. Ada? Boleh. Baik. Jalan ni 3-4 minggu lepas lah. Sebelum 3-4 minggu lepas agak lama lah tak masuk jalan ni. Tak ada apa keperluan. Dah dekat-dekat nak masuk kiri ni. Aku baru lintas satu highway atas ni, highway Duke ni. Aku nak masuk kiri ni. Boleh masuk kiri tu lah. Tak, aku baru lintas highway ni. Highway yang Duke tu belah atas. Aku lalu bawah ni. Aku sebab apa dekat map ni dia masuk kiri. Boleh nampak aku. Boleh masuk kiri tu lah. Okey. Baik.
kereta ni nak keluar tu masalah bang. Ada kalau abang gambar buat tahu pun, jadi kamu sebenarnya boleh potong balik sana. Oh, kena keluar river. Macam ni aku potong kat lampu yang terang tu. Depan saya tak boleh turun lagi. Memang lah. Kalau macam tu aku potong kat lampu terang tu. Kunci atas, kunci atas.